So kita akan terima call daripada callers kita yang pertama. Hello, siapa dekat sana? Hai, nama saya Orkid. Hai Orkid, cantik nama awak. Terima kasih. Okey, so, <laughs> saya nak tanya soalan pasal kursus kahwin ni, boleh tak? Boleh, boleh. Okey, so awak pernah hadiri kursus kursus kahwin ke tak? Sorry? Awak pernah hadiri kursus kahwin ke tak? Pernah. Pun Awak dah kahwin ke? Dah. Dah kahwin. So, boleh awak cerita tak macam mana kerus kahwin ni berjalan? Apa yang korang pelajari? Apa yang korang dapat? Okay, uh, sebelum nak kahwin ni, siapa-siapa yang nak kahwin diwajibkan untuk menghadiri kerus kahwin. So, dekat kerus kahwin tu kita akan belajar uh, tentang ilmu-ilmu rumah tangga lah. Maksudnya, bukan berkaitan dengan hak-hak suami saja, tapi sebagai seorang isteri pun diberitahu dia punya hak, untuk buat masing-masing Lepas tu kita belajar juga Banyak-banyak uh, cara untuk uh, Apa ni Control uh, perasaan uh, pasangan masing-masing Hmm macam banyak benda korang belajar eh Okay, okay. Dia punya ni pembelajaran sebenarnya basic je Basic dan juga common sense uh. Common sense So awak rasa Kursus kahwin ni boleh cegah penceraian ke tak? Uh, untuk orang yang ambil serius perkenaan dengan rumah tangga, saya rasa dia bolehlah menjaga uh, perceraian juga sedikit banyak sebab uh, khusus kahwin ni dia adalah center bag untuk semua orang yang berkahwin. So, setiap pasangan tu, yeah. kamu bolehkan kerjasama kedua-dua pihak lah, suami dan isteri. Uh, tapi kalau untuk orang yang ambil remeh dia ya, tentang uh, perkahwinan ni, hmm. So tak guna juga Betul. So senang It depends on pada individu lah Okay, so awak setuju lah kalau saya kata kursus kahwin ni bukan punca penceraian. Uh, ya, yeah, kursus kahwin ni bukan punca pencer pencer penceraian sebenarnya. So dia boleh cegah penceraian lah yang macam jadi dekat sekarang ni banyak sangat penceraian kan. So benda tu dia boleh cegah. Kalau kalau kedua-dua pihak pasangan ni dia ambil serius lah hubungan tu kan. Okay. Uh, kalau dua-dua apa ni laki dan bini ni uh, apa nak cakap dia orang betul-betul uh, nak selamatkan perkahwinan masing-masing betul-betul nak tahu apa punca uh, keletakkan ah uh, and then cara untuk menangani pasangan masing-masing dan sebenarnya kisah kahwin ni berguna je yeah, sebenarnya. Hmm. Ya, uh. yeah, sebab ada orang yang hadiri kursus kahwin ni sebab sekarang dia syarat wajib kan. Sebelum kahwin, kena pergi kursus kahwin. So, ada orang ambil ringan benda tu lah kan? Ada orang macam mana? Ambil ringan benda tu sebab orang just hadiri kerus kahwin untuk penuhi syarat untuk berkahwin. Ah, yeah. yes. Ah, ada so yang datang sekadar nak datang. Sebab kalau tak ada kerja, tak boleh nak kahwin. Ayuh, ah. susah lah macam tu. Ah, ha, sebenarnya, ah, <laughs> uh, apa so, yang pejabat agama, orang-orang pejabat agama ni buat sebenarnya dia nak bagi pendidikan tem lah tentang ember-ember rumah tangga. Mm. Tapi kalau yang nak berkahwin itu sendiri, dia orang tak cek kebenaran, dia orang tak ambil sirius tentang benda ni. Maksudnya main-main je -main Yeah. So tak, tak guna juga lah. Maksudnya dia orang datang, saya datang. Datang mm. untuk uh, makan dan minum, lepas tu balik. Ha, datang untuk sijil sahaja. Okey faham. So awak rasa adakah awak perlu kenal seseorang tu untuk dia beri nasihat kepada awak? Macam kalau masa kursus kahwin kan orang uh, ustaz tu dia just dia akan bagi nasihat tentang perkahwinan. So awak rasa benda tu okey ke tak kalau awak tak kenal dia tapi dia bagi nasihat dekat awak? tu, siapa yang akan uh, memberi ceramah. Maksudnya, buatlah sedikit research tentang metronom tu, orang tu. Sebab, um, benda tu penting lah. Kalau kita nak, nak, nak dengar apa orang tu cakap, kita kena lah kenal kan orang tu kan. Ya. Yeah. Uh, yeah, se lah. ha, sebab ada kes yang kawan saya cakap, um, ada ustaz yang just bagi ceramah tentang seks. Dia macam just sentuh hal sex je. So, itu sebab ustaz tu salah ke atau kursus tu memang macam tu? Ah, uh, pasal kursus kami ni, it's not about sex je. Maksudnya bukan ada ilmu hubungan seksual sahaja. Okay. Sebenarnya banyak lagi ilmu-ilmu lain yang kita pelajari di masa kursus kami tu. Tapi kalau lah ustaz itu hanya menekankan tentang ilmu-ilmu seksual, maksudnya uh, something wrong lah. Ustaz hmm. tu dari segi uh, apa ni dia punya cara dan penyampaian tu ada silap lah. Mm. marriage, bukannya pasal benda tu marriage, it's about everything. Your attitude, your uh, tanggungjawab, semua oh, lah. Hmm, faham, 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 So, awak rasa, um, adakah awak kena kenal pasangan awak sebelum bernikah? Ah, uh, yes, definitely. Oh, definitely so... kenal uh, lelaki yang saya nak kahwin. Hmm. Okey, and adakah awak rasa nasihat sebelum perkahwinan ni atau pernikahan ni berguna untuk selepas kahwin? Macam khusus kahwin kan diadakan selepas kita, eh, sebelum kita kahwin. So, adakah benda tu berguna semasa kita dah kahwin dah? Berguna, ya. Sebenarnya, even sebelum berkahwin tu kita punya parents, mak bapak kita, adik-adik kita, saudara, -saudara kita pun dia akan bagi sedikit banyak nasihat kan tentang emosi emosi perkahwinan ni. So, saya rasa Uh, semua benda ni nasihat ni berguna untuk kita pakai lepas kita dah kahwin. Hmm, faham. So, yes, orang saya seterusnya lagi. Perlukah ada kursus lepas perkahwinan ni ataupun couple counselling macam dekat US kan? Diorang dah kahwin, lepas tu diorang jumpa psychiatrist untuk luar orang punya tentang relationship dengan dia punya husband, dengan dia punya wife. So, awak rasa patut ke kita adakan benda macam tu dekat Malaysia? saya rasa kita perlu ada benda macam ni, couple counselling sebab ialah rumah tangga ni ada uh, naik turun pasang surutnya. so kalau kita tengah ada masalah, kita perlu someone untuk uh, bercerita, untuk bagi tahu dan mendengar pandangan mereka lah dan kita perlukan seorang yang pakar tentang benda ni sebab benda-benda uh, berkenaan dengan rumah tangga ni is a very sensitive issue dan kita tak boleh nak uh, bercerita dengan sesiapa sahaja, kita tak boleh nak kita dekat member-member Kita tak boleh nak cerita dekat parents kan So itu kadang-kadang bukan bidang mereka yeah. so, Kita perlukan someone yang memang Akal dalam bidang counselling Especially uh, bahagian perkahwinan ini Dan kita boleh Sama-samalah dengan pasangan kita Untuk jumpa dengan dia Dan kita lah, pasang part lah Maksudnya, Betul Mungkin dengan uh, mengadakan Couple counselling ni uh, Kes penceraian di Malaysia dapat dikurangkan Betul tak? Setuju tak? mungkin. ada Kata perceraian tu boleh dikurangkan lagi. Ya, yeah, betul. Sebab kalau kita dapat bimbang, bimbingan orang, so kita boleh um, settlekan lah kita punya urusan dengan suami isteri kan. Lagi, lagi senang macam tu dengan bimbingan orang yang pakar. So, saya rasa benda ni boleh boleh diangkat lah untuk mencegah penceraian. Betul. Okay, saya so, tanya pasal orang yang bercerai pula. Aku rasa patut ke orang yang dah bercerai ni ambil kursus kahwin sekali lagi atau dia hendaklah atau diwajibkan menghadiri kursus insentif untuk elakkan dia bercerai lagi? Saya hmm. sebenarnya rasa macam patut dia ambil sekali lagi. Tetapi hmm? kalau dia sendiri tak ada kesedaran itu, Ha, maksudnya kesedaran untuk berubah so, sampai bila-bila pun berapa puluh kali dah ambil kursus ni pun tak guna. Ha, betul. So, senang cakap, it depends on pada diri you. Kalau you rasa macam, eh, weh aku kena buat something lah to save my own marriage kan. Ya, yeah, ya. Yeah. Then hmm. ha, bolehlah nak pergi kursus kahwin ni. Ya, yeah, ha, mungkin. Ha, dari, ya. Un yeah. Untuk memaksa mereka dan mewajibkan orang-orang yang dah bersyarat ni untuk menghadiri kursus perkahwinan Saya rasa rasanya tak payahlah. <laughs> nak cakap orang yang dah bersyarat ni, kalau dia rasa macam aku nak ilmu ni, aku kena belajar ni, dan pergilah. Kalau dia rasa macam hmm, tak perlu, dan tak payahlah kot. Hmm, ya, saya setuju, saya setuju. So, soalan saya yang terakhir hari ni, Patutkah jaminan ataupun refund diberikan kepada orang yang menghadiri kursus kahwin jika mereka telah bercerai? Ha. Uh, tak payah bagi refund sebenarnya sebab yeah. Uh, kursus kahwin ni is a uh, starter kit lah, starter pack lah macam saya cakap tadi. Yeah. Dia bagi kita ilmu, maksudnya uh, pendedahan berkenaan yes. perkahwinan ni. Dan sebenarnya uh, dia bukannya, meng, apa ni? dia bukan yang jamin ha satu quality, ya, bukan satu jaminan yang kita takkan bercerai tapi dia yeah. sebagai satu penyedahan ilmu-ilmu rumah tangga itu so, payahlah tak banyak impak pada uh, orang-orang yang dah berselingkuh yeah, ya yeah, ya setuju so thank you Orket sebab sanggup berkongsi pendapat dengan My Campus hari ni Alright. baik right. nanti kita call lagi ya next time Okay. Okay, thank you. Okay, bye. Ha, macam tu lah jawapan daripada callers kita yang pertama iaitu Orkid. Hello, siapa dekat sana? Hai, saya Mawar. Wah, ini lawannya nama Mawar. Ya, tadi Orkid okay. sekarang Mawar. So, saya nak tanya awak soalan ni tentang kursus kahwin. Boleh tak? Boleh, boleh. Awak dah kahwin ke? Belum. Oh, so <laughs> awak dah pernah pergi kursus kahwin ke tak? Ah, yang tu tak, tak pernah lagi. Tak pernah lagi. Awak tak pernah nak pergi sana ke macam mana? Mm, tak pernah join mana-mana lah. Oh, tak pernah terfikir lagi lah nak, nak pergi kursus kahwin? Belum lagi kot. Uh, ah, so boleh kan pergi sendiri individu je tak payah bawa, bawa pasangan? Ah, tapi memang nak pergi individu je macam tak payah tak ada uh, tak bawa tunang ke apa ke macam tu. Oh, oh dah ada tunang eh? Ah uh, belum. Oh yang dua. Okey panjang pula cerita kan tak apa saya tanya awak <laughs> soalan lah. So apa yang awak tahu tentang khusus kahwin ni? Syllabus dia, cara dia berjalan macam mana? Awak tahu uh, tak? Ah uh, sebab saya banyak baca kat Twitter sebenarnya khusus kawin mm -hmm. kahwin ni isi dia bagus okay. asalnya tapi disebabkan ialah bila penyampai dia adalah orang-orang yang berbeza jadi ada yang um, mungkin bercanggahan lah macam tu pendapat dia orang pasal apa yang nasihat dia orang bagi semua macam bercanggahan sikit hmm. ni disebabkan ustaz yang sampaikan tu berlain lain-lain kan so uh -oh. maybe that's why bercanggah Hmm. Uh, mungkin lah Sebab asalnya kalau kita tengok Mesti dia orang ada syllabus yang tetap Mula-mula kena cakap A Lepas tu cakap B hmm. Lepas tu cakap C Tapi mungkin disebabkan ada ustaz Yang ada cara masing-masing ya, Dia orang mungkin akan bawa Macam uh, dia, dia tak nak cerita pasal B Dia sikit terus cerita pasal oh. D ah, Macam tu Dia macam cenderung kepada sesuatu isu lah Macam dia suka cerita pasal seks je Macam tu uh, uh. Uh, hmm. uh, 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 hmm. Macam tu Ah Macam tu pula So awak rasa kursus kahwin ni boleh cegah penceraian ke Atau tidak? Hmm, ma mungkin tidak Bagi saya lah sebab hmm. uh, Tak semestinya kita dah pergi kursus kahwin Jodoh tu satu cerita asing lah Tapi kalau masa kita pergi kursus kahwin pun hmm. Tak semestinya uh, Benda tu boleh membantu kita Dalam mengatur rumah tangga ah macam tu. So khusus perkahwinan ni dia tak memberi jaminan ah uh, tentang perceraian lah ah. Uh -uh. Hmm okey. Bagus awak ni. So awak rasa awak perlukah kenal seseorang yang memberi nasihat kepada awak sebab dekat khusus kahwin ni kan ustaz yang bagi kita nasihat tu kita tak kenal. Awak rasa awak akan terima tak kalau uh, nasihat dari orang yang awak tak kenal? Ah ha... Mungkin ya, mungkin tidak. Sebab kita kena tengok nasihat tu macam mana. Kalau dia kata nasihat tu macam uh, nasihat tu macam bias, macam okey Sepatutnya uh, perempuan kena duduk kat rumah tak boleh keluar, tak boleh bekerja. Sebab zaman sekarang kan dah lain. So mungkin yang tu kita kena bincang lah dengan pasangan kita balik macam saya dah belajar susah-susah takkan tak nak. Pergi kerja pula Aa, kan, takkan tak lah. degree susah-susah Duduk rumah, uh, membesarkan badan, lah. macam tu ha, yeah. So cerita pasal pasangan ni pula Awak rasa awak ken, uh, patut kenal tak pasangan awak Macam kenal-kenal yang gila, kenal-kenal gila lah Pasangan awak sebelum bernikah mm, Kenal yang betul-betul kenal I lah Kenal juga walaupun sedikit sebab kan saya macam saya dengan uh, saya dah lima tahun tau. Wow. Tapi kita orang yeah. still ada banyak benda nak kena kenal antara satu sama lain. Dan ada juga yeah. orang yang cerita masa bercinta elok je. Tiba-tiba dah kahwin rupanya lelaki tu kaki pukul, debaran semua. Ha, sebab tu macam nak tak nak kena kenal ah betul. Sebab banyak kes penceraian sekarang ni sebab benda tu lah. Masa, kahwin, eh, masa sebelum kahwin, sweet-sweet. Lepas kahwin, jadi macam neraka. Haa, uh, so, uh, yeah. betul betul. Yeah, ya, yeah, ya, yeah. ya. Kesian kan? <laughs> so, <laughs> awak rasa nasihat sebelum bernikah ni berguna tak untuk selepas uh, dah kahwin? Macam khusus kahwin ni lah. Dia kan diadakan sebelum kita kahwin, bernikah. Adakah benda tu berguna? Ini bagi pendapat awak lah. Uh, dia mungkin akan berguna untuk ber, apa sesetengah orang dan hmm. mungkin sesetengah orang dia rasa dia macam refresh balik benda tu hmm, hmm. so tadi callers yang first tu dia kata am uh, khususnya ni macam starter kit untuk pasangan yang baru nak berkahwin dia kata dia macam pendedahan oh. lah. hmm aha kau setuju tak pendedahan au yeah, oh, ye boleh lah juga kot haa Okay, So, awak rasa perlu tak ada kursus selepas berkahwin pula? Ha. Lepas uh, yang kita tu, Saya rasa oh. saya rasa perlu. Perlu? <laughs> ah, macam dekat saya US kan? perlu. Ada, dekat US kan, ada ada macam ada couple counselling. Awak rasa awak nak attend tak benda tu kalau awak kalau awak dah berkahwin dah? Ah, uh, saya akan attend. Eh, bagus awak ni. Bagus <laughs> awak. Sebab hmm. mungkin waktu tu macam untuk kita ah uh, macam kita nak kenal balik dengan uh, suami kita. Hmm. Ha, ha, macam tu. Ya, yeah, and awak rasa ah uh, couple counselling ni boleh um turunkan kadar pencarian tak dekat Malaysia. Hmm, saya so, mungkin boleh. Ah, ah sebab, sebab kita, kita, kita dapat dah bimbingan seketaris, kan? yes. Ha, ah, ah. rasa boleh sebab kita dah kahwin hmm? dan ah uh, waktu tu macam untuk kita lebih mengenali suami kita macam waktu tu akan mungkin akan belajar macam mana nak toleransi. Ah macam tu. Ya betul. So awak rasa patutkah patut ke orang yang bercerai ni ambil kursus kahwin sekali lagi atau dia patut menghadiri kursus insentif untuk elakkan dia bercerai lagi? Ah ini kalau ya untuk orang yang dah cerai tapi dia nak kahwin lagi. Hmm, rasanya insentif kot. Insentif Mungkin Okay, okay, okay. So, awak rasa dia patut ambil something yang lagi hardcore lah untuk elak dia bercerai. Haa, <laughs> macam tu. Kita nak elakkan. Ya, ya, yeah, yeah, betul. So, soalan saya terakhir. Patutkah orang-orang um, yang ambil kursus kahwin ni diberi jaminan ataupun refund kalau orang ni bercerai dalam tempoh macam setahun, dua tahun kahwin terus cerai? Ya. Jaminan ah, tu uh. Ah. takut sebab hmm. jodoh kan kita tak nak paksa tapi jam, jaminan tu macam jamin, hmm, hmm. Macam berat je Awak ah, ah. tak nak kena bagi serat, Berapa Apa kursus kahwin berapa harga? 120 eh? Haa uh ha, ah, Kalau setahun kerja kahwin Lepas cerai dia bagi 120 balik oh. <laughs> Dia Contoh ah, hmm. Takut eh. <laughs> macam tak tak possible rasanya Haa ah. ah, macam tu Dia tak, re re tak relevan lah Uh, ha, okay, itu sahaja soalan daripada My Campus Radio. Thank you Mawar sebab berkongsi bye. pendapat dengan kami hari ini. Okay, bye. Bye. Ha, itu pula pendapat daripada callers kita yang kedua Mawar yang tak pernah berkahwin pun tak pernah mengambil kursus kahwin lagi.